Dia udah mereka anjir. Sama payung. Payung sama. Payung sama. Pakai payung Cina. Sama lima. Ni hao. Aku mati dia lepas kau awal. Itu aku ye. Wish kau kau. Why are you running? I got no space for holding mini, so just give me and ciao. Come here, we got. We do and one. Yeah. I need a pump and another one. Pump, real pump? Yeah. Yeah. What's that shit, nigga? Oh, don't say that word. There you go, that's a pump. Come to daddy. Come on, busy though. It's okay. I got 3 magic. Sini ada potion besar bukan? Like I said, I don't got no space. What? Come on, aku drop tengah jalan. Kita masuk. Cepat kau. Tengah jalan. In the middle of the night, the Madrid. Sini sini ada besar. Atas. Ya ada lah kat rumah. Potion besar Jim. Tiga dua. Tak tahu, tiga dua tak ingat. Dah lama. Okay. It's been a long time. Not a long time. Aku benci annoying dulu. Epic kau tu. Take my double pump, bro. Hold it real good. Hold it, kiss it. Yeah. I want you to carry it. Like a old mother. Like your mother. Take good care of it.
Good job, yeah. Skirt. Give me that potion, yeah. Yep. Ooh, got L, yeah. Nampak sini? Luman, ni, med kit kat bawah. Aji pun sama, med kit kat bawah. Mini. Med kit ni. Ni ada tiga, drop balik. Aku pegang med kit. Drop two. Sekejap. Situ ada burst biru, kuat. Image shot. This game looks so different without no shadow. I mean on medium shadow. Looks so aneh. Dusty Depot Divert, I mean. Ada orang? Yup, 3. Where? 1 noob, 2 all noob. Yeah, all noob. They don't even build it. So. Ready, pro shoot. Let's ready, go. Pro shoot. Shotgun orang tak perlu reload pun. Nampak. Tak sempat tembak pun. Sedap lah pump. Kalau jadi, menjadi lah. Kalau tak menjadi. Yap. Tak menjadi lah. Bayar perlu meletup. Aku ada meletup ni. Bahaya ni. Oh, ada lagi. Wow. Masuk. Kau. Kau ada 3 minit aku guna tadi. Aku still hold 2 magic. Aku save 2 slot. 1 slot untuk make healing. Okay. Dekat tak ada duit. Tak apa. Belum ada heavy ya? Ada. Nice try, bud. Eliminator. Tak minum. Hello, madut. Siapa cilok meki aku? Oh, ambil lah. Split. Bagi dua. Okay. Baik, oi. Take that. I got 6.
because itu untuk I got 6 mini. I got 2. Belum my brother. Siapa di sana? Boleh saya join? Inggit. Jebat. Ya, boleh saya join? Boleh, tapi yes, dude. Tip inggit. Ingam. Siapa? Boleh tunggu. 2 sampai 5. Sampai menunggu tu tengok stream saya. Wonder. Saya nak buat pilih. Dah lagi ya. Eh, dorang pan. Tak apa, login. Nak kata. Follow lagi. Ah, follow. Lepas tu, donate. Tak ada duit. Uish. Aman. Asal-asal. Lagi dulu, Mama, what do you mean? What do you mean? Aku akan drop. Sekejap. Spamming on the way. Spamming is on the way. Oh god. Oh. Accidental kill, boy. Belakang aku wei. Come on, man. Cepat. Apa? Bullet, Luman. Loot cepat, bullet. Loot. Just loot. I don't care. Aji mini kat wall kan? Tak ada lagi. Ada nak tak? Memang lah. Bulat. Diorang dekat belah kiri kita. Belah kiri. Nanti I want main kit. Oh my god. Noob. Main kit. What am I building? Where is he? Atau kit. Open baru. Aku nak flip lah. This kid. Oh yeah. Thank you for following. Zim gamers. Thank you my friend. Appreciate it. Enjoy the stream. Enjoy shitty gameplay ke Ainu. Kita ni kau boleh mati lho, man. Dead. They are all dead. Beliak. Lu ngetuk. Thank you for following. I'm very happy. Belum betul nanti aja yang pergi. Ada kayu, mana kayu dia tadi? Orang kat sawas. I'm chasing everyone, I don't care. Dah noob lah, memang sedih lah. Saya ada launch pad. Oh my god, got air rips. Mana mak dia situ? Sulat lah, sulat. Launchpad. Launchpad. Mini launchpad. Ya! Naik lagi. Lagi. Dah. Macam dah tu, tak ada siapa nak loot dia nanti. Wah, tak ada great battle. Let's go, dah tinggal gaduh. Aduh, lambat saya. Cepatlah. Sedap kill. 3 orang tak pandang kita pun. Wuih.
Oh, terkejut aku lumayan. Banyak salut. Jadi, lucu. Aku duduk melimpah. Haji. Boleh tak? Takde lah, dah mati lah ni. Santai. Takde scroll ke? Itu Sky lemas. Sky lemas, ambil. Nice, jom. Bilok. Let's go for more skill, kejar semua kill. Kau gaduh dengan dia, aku try cari gaduh orang lain. Hey, in front of us. Mana? Is depan. Dead. Dead. Main, yeah, stop. You scared the hell out of me. Santai. Santai, bro. Represent. Yo. Siapa nak mini? Nak main kit. Aku got main kit. Nah. Let's drop. Oh. Ram kita, ram kita. Bawah. Mati belum? Tak ada. Gumpa atas, go. Everyone in! Our pass will be a kill! Santai. One more. Daddy. That was good game, dude. 11? 15? Nampak apa pergi? Yuna ni! Nampak apa pergi? 15. That I'm at an all time. Low, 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 low,